Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Pada video kali ini, saya nak berkongsi kepada anda cara untuk kita bawa dan juga naik wheelchair apabila kita nak naik kapal terbang. Tengok video ini sampai habis dan jangan lupa tekan butang subscribe untuk info yang terbaru. Kalau anda dah tonton video ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan bunyikan loceng untuk info yang terbaru. Thank you guys. Okay guys, welcome back to my channel. Kepada anda yang baru tonton channel saya ni, dalam channel ni saya banyak share tentang informasi, tip dan tutorial yang berguna. Dan sebelum ni saya ada banyak share tentang cara dan juga tips untuk naik flight daripada check-in sampailah mendarat. Anda boleh cari video-video saya yang sebelum ni. Okay, pada video kali ni saya nak kongsi kepada anda macam mana cara kita nak bawa wheelchair ataupun kerusi roda apabila kita naik flight. Okay, ada dua situasi di sini. Okay, sama ada kita nak bawa dan guna wheelchair yang kita bawa sendiri dari rumah dan juga kita nak gunakan wheelchair di airport saja ketika nak naik flight itu. Saya sebenarnya tidak ada pengalaman menggunakan wheelchair sama ada diri saya ataupun keluarga saya. Cuma saya rasa informasi ini sangat berguna apabila saya share kepada anda semua. Informasi ini saya dapat daripada media sosial dan juga saya Google. Jadi apa yang saya tahu tu, saya rasa lebih baik saya sampaikan supaya kita semua dapat manfaatnya. Ini adalah untuk flight Air Asia. Saya rasa boleh digunakan untuk flight lain juga. Okey, caranya adalah apabila kita, yang pertama kita gunakan wheelchair sendiri. Okey, caranya adalah apabila anda beli tiket, anda beli tiket tu macam biasa. Maksudnya anda buka website dia ataupun menggunakan apps Air Asia tu, anda beli tiket macam biasa. Tak perlu nak pilih ataupun add wheelchair. Kemudian apabila nak check-in, kita ada pilihan nak check-in tu kita boleh, kalau kita gunakan app, kita boleh pilih sama ada kita nak gunakan nak add-on wheelchair. Anda tak payah add-on sebab anda nak bawa wheelchair sendiri. Maknanya anda boleh check-in macam biasa, iaitu beberapa hari sebelum berlepas menggunakan website Air Asia. Okey, saya galakkan anda untuk beli seat yang di hadapan sedikit sebab ialah orang yang naik wheelchair ni kan dia tak boleh nak bergerak dan juga berjalan jauh. Jadi lebih baik pilih ataupun beli seat yang berada di hadapan ataupun berdekatan dengan pintu kapal terbang. Baik, sebelum departure ataupun nak berlepas tu, okey, sebelum kita nak boarding lah, maksudnya kita dah sampai ke airport tu, kita pergi ke kaunter check-in luggage untuk memberitahu yang ada penumpang yang akan membawa wheelchair supaya kita boleh tahu, staff tu akan beritahu macam mana cara nak boarding sebab nanti akan ada satu laluan khas dan staff akan guide, bantu cara nak lalu dekat laluan khas tersebut. Kena pergi ke kaunter dulu, kena bagi tahu. Kemudian apabila kita nak naik flight tu, kita tolak saja orang tu dalam dalam wheelchair dia. Okey, gunakan wheelchair tu sampai nak boarding tu, sampai daripada airport nak masuk ke dalam flight, kita akan lalu satu laluan tu. Kemudian bila kita dah nampak pintu kapal terbang tu, okey, kita tinggalkan wheelchair itu di situ. Nanti orang staff flight itu dia akan ambil wheelchair tu, dia akan simpan letak ke dalam pesawat. Jadi kita kena, orang yang naik wheelchair tu dia boleh bergerak ke dalam kapal terbang. Okey, kalau orang tu dia tak larat nak tinggalkan wheelchair, okey, dia boleh tukar wheelchair tu. Kemudian Asia dia akan sediakan satu wheelchair yang kecil yang ngam-ngam boleh masuk dalam flight tu, boleh lalu, boleh membawa penumpang tu ke tempat duduk dia. Boleh faham eh? Nanti bila dah mendarat, okey, orang yang naik wheelchair ni dia akan turun waktu last sekali. Bila penumpang lain dah turun, dia akan turun last sekali. Bila dah keluar daripada pesawat tu, nanti kita ambil balik wheelchair tu dekat pintu pesawat tu. Nanti staff dia akan letak semula dekat pintu. Ingat eh, dekat pintu. Dekat depan pintu tu. Sangat mudah kan? Tidak ada bayaran ataupun tambahan charge apa-apa pun. Jadi yang penting kalau ada bawa wheelchair sendiri ni, kena pergi ke kaunter bagi tahu staff tu penumpang ni dia nak bawa, nak naik ataupun dia nak naik wheelchair. Untuk yang situasi yang kedua, katalah penumpang ni dia tak bawa wheelchair dari rumah, dia larat berjalan, tapi apabila lama sangat ataupun jauh sangat dekat airport ni dia nak add on wheelchair, boleh juga kita gunakan khidmat wheelchair yang kita add on apabila kita membeli tiket. Waktu beli tiket tu ada pada bahagian kita boleh add on wheelchair kalau kita nak gunakan wheelchair tu ketika di airport sahaja. Kemudian anda naiklah
flight macam prosedur yang pertama tadi. Okay, saya harap anda boleh faham apa yang saya sampaikan ni, dan saya harap urusan anda dipermudahkan. Jangan lupa tekan butang like, share dan subscribe channel ini untuk info yang terbaru. Sekiranya anda ada macam pertanyaan, pendapat ataupun apa-apa saja yang berkaitan dengan wheelchair ni, apa boleh naik flight, boleh tinggalkan pada ruangan komen ni. Dan kalau ada yang ada pengalaman tu, boleh kongsi pengalaman tu dengan kita. Okay, jumpa lagi dalam video akan datang. Bye. Jumpa lagi pada video akan datang. Tekan saja butang subscribe untuk info yang terbaru.